Saingan TNB Liga Hoki Remaja Malaysia Division 1 SMK Datuk Bentara Luar Johor mengakhiri rekod tanpa kalah pasukan Madis Bandaraya Petaling Jaya MBPJ Tigers mencatat kemenangan 3-2. Ini memberi peluang kepada juara bertahan Tengku Mahkota Ismail Sports School SSTMI Thunderbolt mengungguli carta Division 1 selepas menang 10-0 menewaskan Universiti Kuala Lumpur UniKL Young Guns. MBPJ Tigers mendahului pada minit ke-7 menerusi jaringan padang Muhammad Syabil Aizam Muhammad Nur. Tetapi pasukan SMK Datuk Bentara berjaya menyamakan kedudukan 5 minit kemudian hasil gol penalti Muhammad Syafiq. Pasukan SMK Datuk Bentara berjaya di hadapan 2-1 minit ke-43 hasil gol padang Alfarico Lens Liao Junior. Namun gol sudut penalti Muhammad Syafiq Izzuddin berjaya menjadikan kedudukan terikat 2-2. Muhammad Faris memberikan 3 mata buat pasukan SMK Datuk Bentara menerusi gol pada minit ke-53. Sementara itu, dalam perlawanan Division 1 lain, juara bertahan musim lalu SSTMI Thunderbolt mendahului 6-0 pada separuh masa pertama menerusi jaringan Muhammad Arif Syafi'i, Muhammad Akimullah, Muhammad Syahrin dan hat-trick Amirul Firdaus. Memasuki separuh masa kedua, skuad bimbingan Wan Muhammad Roslan menambah derita buat pasukan UniKL. Ketua pasukan Shelo Silverius menambah menerusi gol padang minit ke-43 sambil Muhammad Amirul Hamizan dan Muhammad Syawal Najmi masing-masing menjaringkan gol padang selang seminit. Muhammad Akimullah menutup kemenangan berjaya SSTMI menerusi gol kedua peribadinya. Kedudukan terkini TNB Liga Hoki Remaja Malaysia Division 1 SSTMI Thunderbolt berada di atas liga dengan 16 mata diikuti oleh Sekolah Sukan Bukit Jalil SSBJ Thunderbolt 15 mata dan MBPJ Tigers yang turun ke tempat ketiga dengan 15 mata.